Berikut merupakan jadwal perlawanan kelayakan Piala Dunia 2026 antara pasukan kebangsaan Malaysia yang akan melawan pasukan kebangsaan Oman. Sebagai informasi yang pertama, dalam 4 perlawanan terakhir dari pasukan kebangsaan Malaysia, total mendapatkan 1 kali kemenangan, 1 keputusan hasil seri, dan 4 kali kekalahan. Menewaskan pasukan kebangsaan Nepal 5-1, bermain seri 3-3 melawan pasukan kebangsaan Korea Selatan, ditewaskan oleh pasukan kebangsaan Bahrain 1-0 dan juga ditewaskan oleh pasukan kebangsaan Jordan 0-4. Sementara dari pasukan kebangsaan Oman dalam 4 perlawanan terakhirnya mendapatkan sekitar 1 kali kemenangan, 2 kali keputusan seri dan 1 kali kekalahan. Bermain seri 1-1 melawan pasukan kebangsaan Kirgistan, bermain 0-0 melawan pasukan kebangsaan Thailand, ditewaskan oleh pasukan kebangsaan Saudi Arabia 2-1 dan menewaskan pasukan kebangsaan Uni Emirat Arab 0-1. Kemudian untuk rekod keputusan perlawanan dari kedua-dua pasukan, di sini untuk pasukan kebangsaan Malaysia belum pernah menang sama sekali melawan pasukan kebangsaan Oman dalam 3 perlawanan terakhirnya. Seterusnya untuk kedudukan terkini dari kelayakan Piala Dunia 2026 di fase kumpulan D, di sini untuk pasukan kebangsaan Malaysia berada di urutan pertama dengan 6 mata, sementara untuk pasukan kebangsaan Oman berada di urutan kedua dengan 4 mata. Seterusnya untuk jadwal perlawanan antara pasukan kebangsaan Malaysia melawan pasukan kebangsaan Oman akan dilaksanakan pada hari ini Jumat 22 Maret 2024 pukul 2 pagi waktu Malaysia. Live disiarkan langsung oleh Astro Arena, Astro Arena Bola 2, Sukan RTM, Astro Go dan juga TV OK. Untuk potensi kemenangan sebanyak 45%. Untuk potensi kemenangan sebanyak 45% untuk pasukan kebangsaan Malaysia dan 55% untuk pasukan kebangsaan Oman. Dan untuk meramal markah akhir dari perlawanan ini untuk kemenangan 1-2 bagi pasukan kebangsaan Oman. Jadi bagaimanakah pendapat kalian tentang perlawanan ini? Kira-kira siapakah yang akan menang? Tulis pendapat kalian di kolom komentar di bawah.